Gara-gara pokok timun dirosakkan, seorang maut dalam pergaduhan melibatkan kumpulan pekerja kilang warga Bangladesh dan Myanmar di Kluang, Johor pada Rabu lalu. 10 pekerja warga asing berusia antara 21 hingga 41 tahun itu kini ditahan reman selama 7 hari sehingga 2 Februari depan bagi membantu siasatan. Ketua Polis Daerah Kluang, ACP Bahrin Muhammad Noh dalam satu kenyataan berkata, kejadian kira-kira jam 4 petang itu berlaku di hadapan bilik blok pertama asrama pekerja warga asing terbabit di Jalan Mengkibul. Hasil siasatan mendapati pergaduhan bermula apabila pokok timun yang ditanam mangsa telah dirosakkan oleh suspek warga Myanmar. Dua cedera dalam kejadian berkenaan, termasuk mangsa Mat Rubel Hauleda yang disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Kluang. Polis merampas sebilah parang hulu dan dua batang besi pipe dipercayai digunakan dalam kejadian itu. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh.